Sementara itu, Dato' Patinggi Abang Zahari berkata Sarawak kini muncul sebagai peneraju dalam ekonomi hidrogen di kalangan negara-negara ASEAN selain untuk mencapai matlamat dalam tenaga boleh diperbaharui. Katanya Sarawak kini pemain utama kepada pelan hala tuju peralihan tenaga nasional Malaysia dengan membangunkan hub hidrogen hijau yang dipacu oleh potensi kuasa hidro yang luas di negeri ini. Sarawak is a key player to Malaysia's national energy transition roadmap, developing a green hydrogen hub. This is possible due to our vast hydropower potential. This new and exciting economy opens up numerous opportunities for investment, from developing new technology like electrolyzers and fuel cells to building energy storage systems and integrating use in the transport sectors. Tambahnya, semasa berucap di forum H2 Poland di Poznan baru-baru ini, beliau menekankan kepentingan kerjasama global yang kritikal, dasar yang berkesan dan inovasi tanpa henti dalam membina masa depan yang mampan. Tegasnya lagi, Sarawak bukan sekadar mengejar tenaga mampan dan ekonomi hijau, malah komited untuk mencapai pelepasan sifar bersih. Ladies and gentlemen, by investing in green hydrogen and clean energy, we are moving beyond traditional industries like oil, gas, and timber. Our goal is clear: to boost economic productivity while reducing emissions. By embracing innovation and clean energy, we are working to ensure Sarawak builds a future that grows responsibly and serves as a model to others. Ujarnya lagi, Sarawak mengorak langkah penting di Asia Tenggara apabila terlibat dalam industri penangkapan, penggunaan dan penyimpanan karbon CCUS dan menjadi negeri pertama di Malaysia meluluskan undang-undang yang menyokong industri dan aktiviti berkaitan karbon lain.